ni doke ofis dan ni. Tengok sekarang mama pun sudah hebat daripada semua pakai robotik sekarang. Kedai mama semua sudah pakai robot lah. Tengok dia sudah mari, gua punya order sudah mari. Hope you are enjoying your meal. Yes. Ah, saya punya order sudah mari, tengok. Dua-duanya apa ya? SKP Ais. Kodak, man. Welcome to restaurant Dishraj. Thank you. Of course. 18th meal you ordered has arrived. It is on tier 1. Please pick up your meal. Click the button to send me back. Yeah. Thank you. Please enjoy your meal. I'm going back. Berapa advance sekarang? Mama pun sudah pakai robot. Oh. Restaurant Dishraj. Subang Jaya USJ 1. Hawau, orang Melaka mana ada macam ni? OKL je ada. Terima kasih sahabat. Alright.